Okay guys, mesti korang pelik kan apa saya nak buat dengan pendrive ni. Okay, since sekarang ni lockdown, tak boleh keluar rumah apa semua. Macam mana saya nak happy kan anak-anak? Tak boleh nak pergi tengok wayang, tak boleh nak bawa dorang jalan-jalan naik kereta. Tunggu sekejap, apa yang saya plan? Inilah saya punya plan. Sebab Yusof dia cakap dia nak tengok wayang, nak tengok movie dalam cinema. So tak boleh kan lockdown semua ni. Jadi saya buatlah tengok movie dalam kereta. Inilah kerja saya.